A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum sahabat Maya semua. Bersama Anjung Destinasi ADTV lagi. Fokus mengenai destinasi. Sahabat Budiman, Oktober 2021. Terkini, viral kisah seorang remaja usia 14 tahun, Muhammad Gibran Al-Rashid, lebih dikenali Gibran, hilang di Gunung Guntur, Jawa Barat, Indonesia. Alhamdulillah, dengan izin Allah, dia dijumpai semula 6 hari kemudian. Gibran yang ditemukan dalam keadaan selamat dilaporkan telah gaib. Media di Indonesia sekarang dibanjiri dengan kisah temu bual bersama Gibran dan orang yang menemuinya dikenali Mang Adi. Kedua mereka ini sudah seperti selebriti, menjadi tumpuan wakil akhbar dan konten kreator. Gibran, anak desa Citangtu, Kecamatan Pengatikan, dijumpai dalam keadaan selamat oleh Mang Adi di Curug Cekoneng. Ia dijumpai dengan keadaan mulutnya yang terkunci menurut Mang Adi. Maksudnya dia tidak boleh bercakap semasa dia ditemui. Tetapi kemudian dipulihkan oleh Mang Adi. Lemah pada awal ditemui, dia mengadu sakit perut. Mungkin juga dia lapar. Mang Adi pun memberikannya bekalan nasi yang sedari awal lagi telah dibawanya daripada rumah. Setelah makan, Gibran pun digendong oleh Mang Adi keluar daripada lembah Curug Cekoneng. Ketika diselamatkan, itulah baru Gibran mengetahui dia telah hilang selama 5 hingga 6 hari. Hilang selama 6 hari, guys. Namun, menurut Gibran, dia tidak tahu bahawa dia sudah hilang 6 hari. Kerana sepanjang di tempat asing itu, dia tidak pernah melalui malam. Dan dia juga tidak berasa letih ataupun lapar. Meski ditawarkan makanan 4 kali sehari oleh 3 wanita tidak berwajah, Gibran tidak mengusiknya disebabkan dia tidak kenal dengan orang-orang itu. Mungkin juga dia tetap berpegang kepada larangan tidak menyentuh, mengambil atau menerima apa-apa barang ketika berada di gunung. Bagi yang belum tahu, Gunung Guntur terletak di Kampung Dukuh, Desa Pananjung, Kecamatan Taragong Kala, Kabupaten Garut, di Jawa Barat, Indonesia. Gunung Guntur yang menjadi tempat kegemaran para pendaki tempatan dan asing ada sejarah atau legendanya yang tersendiri yang dikaitkan dengan asal-usul namanya. Ceritanya begini, guys. Dikatakan kononnya dulu terdapat sebuah kerajaan di sekitar lembah kaki gunung Kutu. Kutu adalah nama gunung itu sebelumnya. Dikatakan kononnya dulu terdapat sebuah kerajaan di sekitar lembah kaki gunung Kutu. Dikenali kerajaan Kokorobokan, dipimpin seorang raja bernama Sunan Ranggalawe. Sunan Ranggalawe memiliki seorang kakak perempuan bernama Ratna Intan Dewata, orang yang sepatutnya menjadi raja kerana dia yang lebih tua. Tetapi kerana Ratna Intan Dewata perempuan, maka Sunan Ranggalawe dipilih menjadi raja untuk menduduki tahta mewarisi raja terdahulu. Ditakdirkan pada suatu masa berlaku kemarau panjang. Kerajaan Kokorobokan dilanda masalah. Tanah kekeringan, rakyat menderita. Bersama pegawai tinggi kerajaan, Raja Sunan Ranggalawe memikirkan jalan penyelesaian. Akhirnya, mereka memutuskan untuk membina sebuah telaga yang besar. Akan tetapi, tanah di kawasan hendak dibina takungan air itu di bawah penguasaan kakaknya Ratna Intan Dewata. Secara baik-baik, raja itu meminta izin kakaknya agar menyerahkan tanah itu untuk dibina telaga berkenaan. Namun, Ratna Intan Dewata menolaknya sambil berkata, "Setelah aku tidak jadi raja kerana aku seorang wanita, sekarang tempat aku ini akan kau rebut juga?"
Sunan Ranggalawe pun tidak mampu berbuat apa-apa atas penolakan kakaknya. Baginda kebingungan. Namun, tidak lama kemudian, Baginda menemui lagi kakaknya meminta kebenaran bagi membina takungan air itu. Tetapi, Ratna Intan Dewata tetap menolak. Demi rakyat yang menghadapi kesusahan, Raja Sunan Ranggalawe meneruskan usaha itu tanpa izin kakaknya. Baginda memerintahkan rakyatnya untuk melakukan usaha pembinaan takungan air di tanah milik Ratna Intan Dewata untuk dijadikan telaga air. Namun, apa yang terjadi kemudiannya? Ratna Intan Dewata sangat murka, tapi apakan daya, dia sebagai seorang wanita tidak dapat melawan adiknya sendiri. Dengan rasa marah dan kecewa, Ratna Intan Dewata pergi ke puncak Gunung Kutu, duduk menyendiri dan bertapa sambil memanjatkan doa kepada Ilahi supaya adiknya sedar bahawa perbuatannya itu telah menyakiti kakaknya sendiri. Di puncak Gunung Kutu, Ratna Intan Dewata menaburkan bunga disertai segenggam tanah kering. Tidak lama setelah itu, tiba-tiba awan pun menebal, menandakan sesuatu dahsyat bakal terjadi. Ratna Intan Dewata pun bergegas turun dari gunung dan sejurus kemudian Gunung Kutu pun meletus dengan dahsyatnya, menghanguskan kerajaan Kokorobokan. Dikatakan letusan gunung itu menyerupai guntur ataupun halilintar. Maka gunung itu kemudian dinamakan Gunung Guntur sampailah sekarang dan menjadi salah satu gunung berapi paling aktif di Jawa Barat. Demikianlah kisah Gunung Guntur, asal-usul Gunung Guntur. Wallahu alam bissawab. Setiap sesuatu tempat atau destinasi itu ada kisahnya yang tersendiri. Teruskan bersama ADTV, kita selongkar banyak lagi kisah asal-usul nama destinasi di maya ini.